Rasa kalau dapat less is it? No ah, less is because of income, family income. Kalau kau ni family income sikit, then you will get more. If your family income is decent all, you will get less. Sial lah, asalkan aku beli Chinese tea. Spoil my keyboard. Assalamualaikum. Is it switch cancel? Aku main ni ya. Terisan. Nak biasakan. Don't let that, don't screen your eye. Dia tak main lah ni. Siapa tak main? Don't screen your siapa tak main, siapa tak main? Pusik lagi. Jendela yang dah. Haris. Haris. Kau kat mana? Apa? Main dulu lah korang. Asal? Asal? Bapa. Ni lah. Is. Kau sekarang YouTube kan? Kau apa? PSLE ke secondary school kau ni? PSLE, Jack. Serius lah? I see, man. Semua pause tau. Set match. I see, man. Pada dulu match senang sah. Tak. Is lah ni. Zul tanya. Ni Is Arif Innova Primary eh? Yang answer aku bukan Is. Lain macam eh. Oh, sini aku, bro. Oh, that means kau kena kayu mana? Shit, bukan sini. Bila aku repeat tu, cuma actually aku kenal lah dorang. Kau kena kayu mah? Basically dorang bash. Aku bash dorang lah. Oh, tapi lain kelas lah. Yes. A6A. Tak tahu, saya lupa lah. Lain macam. Dah berapa tahun saya primary school. 6A is the last class habis. 6F is the good class, right? Pelik oh. Saya kawan sekolah. Eh, kakak aku tengah buat option. Option apa? Oh my god, asal aku punya. Oh, auction. Lu kau dengar apa, Mat? Ya Allah. Aku ingat auction. Tu lah. Lain share. Wow. Eh, kesian kakak. Send 6 viewer je. Apa? Kau tengah queue ke? Tak. Ais? Tak. Apa? Simple tak join? Simple je? Tak, simple ni lambat lah. Oh, dating lah. Sorry lah. Simple ni lambat. Nasib baik aku tak ada match. Kau tengok. Tu pun aku buat. Ui, aku lupa nak. Oh, aku terlupa nak appear offline. Aduh. Aku cakap dengan manager aku kena jaga ni dengan nephew aku, mate. Cakap lah kau punya family main. Family main? Nanti family kau tak boleh jaga kau ke? Ha? Tak boleh jagakan ni ke? Ni kan nephew kau.
Eh, cakap dia family siapa, family siapa saya sekarang. Tengah tu, tu kau kena kikat dia infamous. Tu jadi famous. Habis aku Nish, keluarkan kau apa ni? Habis aku aku keluarkan team Insta famous. Ha, kau. Ha. Kau Insta famous terus jadi top of the league tu. Eh, don't. Later kena. Later mata sakit. Danish, Ish, beli lah PC. 300 menjadi lah. Kalau main satu game letup pun tak apa lah, Jack. 300. Ah, tengok. Ah, post, post lagi. Ada RX7 kat Singapore eh. Skyline lah, nanti kena saman lagi. Kena tarik. Kena saman. Yang Honda Civic tu kecoh lah. Dah ni video baru. Kau tahu kan? Kau tahu group? Yang apa dekat TikTok ada orang post pasal yang Honda Civic tu. Ha. Lepas tu diorang ada, diorang ada ambil satu gambar yang apa polis dekat tengah-tengah road ambil gambar dengan kereta. Tapi dia macam facing against the direction of traffic. Apa? Tapi diorang kata ah ni tak kena fine. Tengok ada ni. But at least they should cover the plate we. Ni diorang tak saya. Ah saya. Diorang tak cover plate. So in Singapore can have nice things. Eh dah aku tengok K-drama ni simple lambat lah. Saik sorry simple. Alaikasalam Muhammad. Kalau ada message eh, masih. Alright. Hello, hello, hello. Apa? Ni, sekarang masih belum update? 65%. Lain macam siu. Danzo, Danzo yang baru 2 minutes ago dah nak habis lah. Ah, serious? Lain macam. Serious. Aku rasa dah habis. Okay, coping update. Tapi tak nak masuk party ni. Tu yang pelik tu. Sampai pada di. Deh. Huyo. Biarkan bumi menolak ku tetap. Nish. Kau nak send aku sebab kau nak tanya okey ke tak eh? Uh-uh. Yang 688. Yes. Ya eh, aku tak dah. Reason 5. Eh, ya aku send lagi satu is lain ya. Jee, ya dia bagi bayar nanti ke. Activated. Ni okey, cuma kau punya RAM je. Kau punya RAM yang 8GB ke 16GB ah. I mean 8GB boleh. Sekejap, sekejap ni. Motherboard. Ya, saya 8, sekejap. Wah, still got box, Yul. Lain.
CPU plus cooler, Intel i5. GTX. Kamu segalanya. Jadi kau rasa diorang panggil kita balik untuk kerja? Panggil kita balik untuk kerja? Sebab aku tengok bilik tu manpower sikit sah. Asal? Oh, yeah. Like after intern? I'm not sure man. Kau startkan Jun tak cia siapa nak buat tu packing. Ada intern lain? Nah, intern lain bila kita keluar ada intern lain masuk. Taulah, tapi kalau part tak ada intern. Diorang confirm ada part, confirm ada intern ya. Bila Dan masuk, diorang masih ada intern. Bila Dan nak keluar, kita masuk. Tak kalau intern dia sampai bila-bila, Mat. Mesti ada ni apa. Okay, they rely on intern that much. Intel i5. Haris, what's your thoughts on Intel i5? Intel i5 okay, Haris? Tak payah maju lah, Jack. Siut lah dia ni. Tengok Haris dah maju. Anjay, oi. For me kan, apa ni? For me, Danish. Yang bawah ni semua okay. RAM je semua okay. Cuma Intel i5. For me, personally, I don't like it lah. What is that? Is the CPU. CPU sayang. I mean yang atas ni Ryzen 5 dia okey. Intel i5 ni aftershock banyak pakai. Okey jom. So Intel i5 ke Ryzen 5 Aris? Tapi yang Ryzen 5 dia punya RAM 6GB. I mean boleh lah. RAM 6GB. Kau RAM tak kisahlah, RAM kau boleh upgrade. Ya, yeah, I know. Macam aku pula nak beli. That you talking about the first one or the second? Yeah, the 688. That one okay. Then yang the Ryzen 5 adanya tu apa? Siapa? Then yang kau send gambar ni SSD GPU. Sekejap tengok balik. The second one. Yep. 1, 2, 3, 4, 5. Haris. Tak apa, aku set sendiri. Kau tolong ni Radeon Vega ke Vija? Radeon Vega 7 graphics apa sia? Tak pernah dengar, Jack. Radeon Vega 7 graphics. Diorang tak pakai Zotac ni. Sekejap. AMD. AMD Radeon. Radeon Vega diorang pakai banyak untuk editing. Vega 7 editing and graphical video. Okay, Danny, kau nak main apa game ni? CS, Valorant, Rainbow Six. Okay, sabar aku tengok je punya ni jap. AMD Ryzen. Oh, Radeon lah. Oh, actually not bad sah, Nish. Yang mana satu? Yang 688 ni, Ryzen 5. Time aku cari PC ni
Aku tengok Intel i5 tu aku skip. i5 ke i3 ke aku tak nak beli. Tak suka. Actually i5 okey. Cuma memang tak suka. Sekarang dia orang pakai, dia orang banyak pakai i7. i7 lagi bagus. Ya, i7. i7 you get your money so more than i5. i3 memang tak lah. Kau nak pakai memang ni apa is cakap kau pakai i5 apa i3 kan, kau punya open application macam arsik apa kan, kau tunggu sampai besok ah. Kau tunggu sampai next year baru ah, next year. Okay, Anis, kau nak load up PC pun buat ah, load up PC pun lambat tu. Oh apa ni ni, kau nak beli PC aku kasih kau 450 ah. Tak yalah. Oh, apa? Dia nak beli PC yang kau tarik tadi. Kenapa ni? 450. Dia beli PC yang kau set tadi. 450. Si ada LED light lagi kau kat dalam. Dia main-main tu. Tapi kau ni okey. So, aku ni okey. Kau ni PC. Eh, tak nampak apa gua punya clip semua. Tak nampak smooth ke apa? Budget PC boy. Kau beli 600 kan? 620. Okey lah tu. $200 discount. Haa, $200 discount tu, Mat. Tu PC abang aku recommend tu. Ni jangan main. Haa, tu lah. Abang Haris recommend tu. $450. Abang aku recommend. Sure. Actually $500 lah. $450 macam terlalu lah, Jack. Actually $500 okay, Shani. $500 okay. $550. Aku dah $550 tadi. Siapa cakap $500? Kau sembarang yang kau ada. Sabar. Ish. Dia jual kau $550. With the remaining of the money, kau boleh beli monitor, kau boleh beli keyboard, kau boleh beli computer mouse. Tapi monitor berapa? Monitor kau boleh cari yang murah. Kalau kau monitor, kau tak payah cari yang macam 144Hz ke 165Hz. Sekejap, aku kau cari 75Hz macam Razi dah okey, Mat. Eh, berapa lah? Itu apa yang berapa? Monitor. Steps ya, Ifan. Mata datang kawan dengan TikToker nak step. Steps ya. Depend. Apa? Depend. Ifan adik kau lah. Oh. Apa, Riz? Depend apa brand kau nak beli lah. Different brand, different price. Aku rasa gaji macam aku okay lah, last price lah ni, $580 lah ni, last price. Dah $600. Last price. Ni betul $600. Aku upgrade banyak benda tau. Boleh tak? Kau beli apa? Aku upgrade je punya RAM. Apa ni? Graphics card aku tukar. Habis LED light dengan dua stiker lah, tu je. Dua stiker pun ada. Eh, Mat, stiker mahal tu. Riz, aku jual PC aku RM600 ni. Sekarang kau beli apa ni? Sekarang boleh dapat. Dia cakap sekarang dapat. Ni, dia cakap sekarang dapat. Ambil dulu, bayar nanti. Mas, intelligent thinking, Mas. Intelligent thinking. Simple as pimple. Aku kasih kau free gift. Aku kasih kau speaker, kasih kau keyboard, kasih LED light LED light yang baru tampal tu. Oh, LED light tak. Aku yang baru tampal. Kalau kau nak table-table saya request kau ni. Boleh. Tu satu. Boleh. Yalah. Tu Asus punya router pun aku kasih kau ni. Allah. Wi-Fi. Handphone. Wi-Fi sekali. Handphone. Boleh ni, kalau kau nak TV aku ni pun boleh ni. Boleh. Kau nak aku punya dining table pun boleh ni. Tak, aku nak yang aku ni. Ambil yang bapak dia hari. Yang bapak kau ni. Boleh. Yang side tu benda. Nak tu ni. Okay, boleh. Apa? Yang dia tengok yang benda? Yang bila bapak kau solat dia diri atas benda. Oh, sekarang dah. Mat, bukan Mat. Kalau tengah solat diri. Kalau solat tengah diri atas tu benda dah lain macam tu. Bukan solat, seru.
Dah upgrade. What? Ah, tu pun aku boleh kasih kau ni. Okey, boleh boleh. Sinander eh. Ah, ya nama tu. Nak plastik bag boleh. Plastik bag boleh ni. Aku suka banyak-banyak ni. Kau belum dengar spek kan ni? Belum spek dia. Ah, spek kau belum dengar. Apa? Apa? Sebab aku cek spek sekejap. Aku punya GPU 2060. I think my one is GTX 2060 Ryzen 5 3600. Eh, siapa nak ni invest stock Nvidia cepat. Sekarang dia punya market down. Invest apa? Graphics card punya company. Cepat cepat. Invest. Ah, dia punya stock, dia punya stock turun. Jangan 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 invest. Tak boleh main stock. Kenapa? Takkan lah. Okay. Jadi aku tak tahu aku, ada ada banyak tukar ajak. Hello Danzo. One more percent. Oh, aku ni RTX 2060 lah. Ya aku mabuk sangat. That's by Azami. Azami. Kau cukup duit ya? Hmm? Cukup duit yang biasa ni. Cukup. Ah, kau tanya tu Razi, dia accept R6 now. Kamu tahu accept? Accept apa? Asyik seri tau, mana tu dia accept ke? Haa Razi. Dia tengah ni lah. Oh, busy. Busy. Oh, not bad juga aku use CPU. Wah, not bad sah CPU aku. CPU aku AMD Ryzen 5 3600. Bagus sah. Aku tengok review-review semua bagus sah. 3600. Okay, Razie serious tak serious ni? Tak tahu lah ni, aku rasa dia tak ada main-main dengan kau. Then aku beli yang 680 lah. Tapi, tapi kalau, actually yang the 680 tu is is apa is considered not bad lah for apa ni ya yeah, entry level PC or budget PC. Oh, kejap gaji aku baru ni tekan dulu. Kau kerja apa sia? Kitchen. Kitchen. Mana? Ah, Tanjung Pagar. Mana mau ajak saya hari ni? Sure. Cikgu aku yang panggil kelas aku. Recommend. Cekan dia nak orang gemuk. Eh, join lah kalau kau nak serious. Kerja kitchen aku tak pernah kerja kitchen sah, Mat. Wih, not bad sah. Tapi dia jauh lah. Tanjung Pagar sah. Tu satu jam sah. Yang sama lu, siapa Mulan? Okay, gaji aku. Eh, kau kerja Asia? Yang nak B7? Tak. Aku kerja sah. Serius? Hmm. Oh, good lah. Tapi $9 je sia. Okay lah, berapa jam? I think morning to night. Quite long hours. 10 hours I think. 10 hours, $90 per day, 2 days. 10 hours okay apa? I earn 180. 2 days kau dah dapat 180 sia. 180 will be monitor. Today aku 180, will monitor. 180 kalau kau, sabar, okay. Kau punya, sekarang if kalau kau 180 tu kau tak spend lah kan. Let's be realistic je. Aku rasa kau akan spend around $50. Tak, I don't think I spend. Next week aku dapat gaji aku rasa. Yang kerja berapa? Kitchen, 300. 300? Aku kerja 4 hari. Rugby 7 bila? 10 and 9. Next 2 week. So 300 tu kalau kau simpan, kau dapat kopi Rugby 7 duit tu 480. 480
plus kau punya bursary dah 1.8 1K80. Tapi the problem is I don't know when my bursary come in. Okay lah, let's say lah bursary kau datang last year. Bursary kau datang bila? I think around June lah. Is it? Yeah. Then that's gonna be the same thing lah. Fuck lah, lama sia. Each? Oh each. Each. Apa each lah. Okay, kau kata... nampak PC di sini. Hello? Hello? Ish. Last year kau dapat kau punya... last year dengan this year kau punya bursary ni sama ni sama. Last year aku dapat bursary ni, this year March. Oh, what the fuck. Oh, dia different. Ada chance kau dapat. Earlier so, lah. Ada chance kau dapat ni lah, kau dapat earlier. Hopefully April lah. Oh my god, kalau April, okay baik. If kalau kau boleh simpan duit kau sampai May is the best lah ni. Ha, aku nak simpan, aku nak bagi parents aku lagi bagi duit. Then yeah. So kau bagi mak apa kau berapa? 50 each kot. 50 each. Minus from the $480 is it? The 300, so 200. 200, so you have 380. 380 kau dapat, let's say kau dapat bursary kau dah 980. Kalau mak kau kasih kau 500, you already have 1.48. Around there. 1.48 is considered a good budget lah. Okay lah. I'm gonna then buy this month. Kau dah, if you are really set on that PC, kau dah beli PC tu 600 minus from that one, you still have around 800. Tadi aku cakap kau punya total ada berapa? 1.4 eh? Yeah. 1.48 minus 600. Ya, 800. 800. Monitor keyboard mah 200. 800 lah, 800. 800 price main. Kau boleh, kau nak 60 keyboard, kau nak full keyboard ke kau nak keyboard kecil? Keyboard kecil pun boleh lah. Keyboard kecil, keyboard kau kecil boleh ya. Yang kau beli yang RK61 ni je dah $50. $50. So it's like 800 plus kau minus 50, so around 700 plus. 700 plus kau beli mouse yang $79, yang Logitech tu pun okey yang aku nak beli. Oh, kau beli yang macam Razer yang $25 nya. Jadi oh. Then the remaining money kau beli ni Sharish. Beli apa? Monitor. Ya, ada remaining money lagi untuk defend. Oh shit, okay. If kalau yang apa ni? If kalau kau punya actually lesen, I mean that's a start lah.